Assalamualaikum dan selamat pagi. Hari ini untuk Serangan Pejabat Hot FM bersama My Global 3-in-1, kita menyerang pejabat di Subang Jaya. EET Engineering Services No. Berhad, pemenangnya ialah Siti Murni. Jom. Kami berada di sini sebenarnya dengan Serangan Pejabat Hot FM di bawah kami Milo 3-in-1. Salah seorang rakan pejabat anda, Siti Murni, dia telah memasang letakan di Serangan pejabat orang yang dibawakan oleh Milo 3-in-1. Menang ialah Siti Murni. Yeay!